السلام عليكم ورحمة الله بسم الله والحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن واله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد تنتوان أن بوان مسلمين مسلمات Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Bersyukur kepada Allah. Dengan sesungguh-sungguhnya kita sangat-sangat bersyukur kerana dengan izinnya sahaja kita dapat duduk sebentar berkumpul semula bertemu untuk kita memberikan sedikit masa dan ruang mendengar hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan tuan-tuan sebab daripada kedatangan kita ini duduknya kita di dalam majlis ilmu ini menjadi antara punca Allah memberikan rahmat dan memelihara kita daripada sesuatu yang kita tidak inginkan. Tuan-tuan Kebiasaannya kita di sini membaca berhubung dengan tazkirah yang disusun oleh Al-Imam Al-Qurtubi rahimahullah berkaitan dengan soal kematian at-tadhkirah bi ahwalil mauta wa umuril akhirah kehidupan ataupun yang berkaitan dengan soal-soal kematian kehidupan selepas daripada kematian dan juga perkara yang berhubung dengan alam barzakh ataupun alam akhirat jadi untuk pagi ini, kuliah uh, pertemuan semula selepas perpisahan yang agak lama, saya rasa boleh saya kongsikan beberapa ulang kaji yang penting berhubung dengan kematian. Pertama tuan-tuan, apabila kita berpindah, intikal, dalam perkataan Arab dia kata intiqal kita berpindah daripada alam dunia kepada alam barzakh. Kita selalu mendengar perkataan alam barzakh. iaitu alam persinggahan sementara sebelum kita menuju alam yang kekal iaitu alam akhirat. Kita berada sekarang ini di alam dunia. Yang mana alam dunia ini di sana adanya penghujung. Yang disebut dengan al-maut, kematian. Berpindahnya kita daripada alam dunia ini yang tidak kekal kepada alam yang sementara lagi juga tidak kekal persinggahan yang disebut dengan alam barzakh. Perkataan barzakh disebut di dalam al-Quran. Antaranya kita boleh melihat dalam surah Ar-Rahman ayat yang ke-19 20 perkataan barzakh ada disebut khususnya pada ayat yang ke-20. Surah Ar-Rahman pada ayat yang ke-20 Allah menyebut bainahuma barzakhun la yabghian di antara kedua-duanya ada batas, barzakh. Perkataan barzakh tu maksudnya pemisah, tembok, dinding, penghadang. Sebab itu orang yang mati apabila dia berpindah ke alam barzakh, disebut alam barzakh itu kerana dia terhalang untuk balik ke dunia dan dia terhalang untuk balik ke akhirat. Jadi penggunaan munasabah kenapa alam itu disebut barzakh kerana orang yang berada di alam barzakh itu terkepung terdinding di antara alam dunia dan alam akhirat jadi berdasarkan kepada intro itu mukadimah itu jelas kepada kita bahawa orang-orang yang telah berpindah ke alam barzakh dia tidak boleh balik ke dunia jadi mana-mana dakwaan kenyataan yang mengatakan bahawa orang-orang yang sudah mati balik ke alam dunia adalah dakwaan yang bercanggah dengan Al-Quran. Jadi itu prinsip kita. Kalau orang tanya bolehkah orang yang dah mati balik ke dunia? Menziarahi saudara-saudaranya di dunia. Tak kira lah pada bulan Ramadan ke, pada bulan Syawal ke, pada bulan apa ke. Berdasarkan Nas Al-Quran, tak boleh. Jadi dakwaan itu mungkin dakwaan yang mungkin atas dengar cerita ataupun mungkin dakwaan daripada pandangan-pandangan dan pendapat-pendapat yang tak disokong oleh dalil. Kerana dalil mengatakan barzakh mereka terkepung. Nanti kita akan tengok dalam uh, Al-Quran pada perkataan mana yang Allah sebut mereka ter terhalang itu. Jadi perkataan barzakh dalam surah Ar-Rahman ni dia merujuk kepada apa? Dia merujuk kepada Uh, keadaan di mana dua laut yang tidak bertemu. Wallahu taala alam. Di sini para ulama sekali lagi berbeza pandangan tentang makna apa yang dikatakan dengan tidak bertemu tu. Ada viral uh, gambar bertemunya dua laut tapi tak bercampur. Laut apa? Pasifik ke, Atlantik ke? Saya tahu laut Kuala <takers> Kan, <paling. laughs> dia pun ada viral video yang kata ada laut uh, yang Color ni dengan color ni Dia bertemu dia tak bercampur Allah Ta'ala ala, Mungkin dia boleh merajuk kepada Maksud uh, Marajal Bahrain Yaltaqiyan Marajal Bahrain Dua lautan yang tidak bertemu Mungkin laut tu Mungkin di kalangan ahli tafsir juga ada menyebut di antara maksud Marajal Bahrain yang tidak bertemu di antara dua laut itu merujuk kepada laut masin dan laut tawak Maksudnya sungai dengan Kita punya sungai ni Hujung tu dia panggil muara kan Muara sungai ni, kuala, dia akan bertemu dengan apa? Laut Tapi air sungai tawak Air laut Masin Tapi bercampur ada air laut dan air masin marajal bahrain ha tidak bertemu ataupun tidak ber, bercampur dua itu perkataan barzakh merujuk adanya pemisah di antara dua lautan itu ataupun dua kawasan air itu maksudnya kita nak kita sebut ar-rahman ayat yang ke-19 20 ni kita nak bagi tahu penggunaan barzakh merujuk kepada pemisah okey kemudian tuan-tuan Allah juga menyebut Ha, ha di dalam surah Al-Furqan ayat yang ke 53 surah Al-Furqan ayat 53 Allah Subhanahu wa taala juga menyebut perkataan barzakh wa ja'ala bainahuma ha dan Allah menjadikan di antara dua lautan itu barzahan ha dinding juga penggunaan istilah barzakh. Sebab itu bila kita nak memahami satu-satu perkataan Al-Quran ni kita tengok konteks penggunaan dia. Dia guna tu dengan maksud apa? Baru kita boleh faham perkataan barzakh tu apa makna dia. Okey tuan-tuan, ha nampak? Kalaulah kita nak rujuk perkataan barzakh merujuk kepada alam barzakh. Tadi merujuk kepada apa? Laut. Tapi guna istilah bar barzakh. Tapi kalau kita nak tengok penggunaan apa dia ni barzakh dalam maksud konteks alam kubur alam dunia dan alam kubur ni kita boleh merujuk firman Allah dalam surah ha Al-Mu'minun surah Al-Mu'minun ayat yang ke-99 dan 100 surah nombor 23 surah nombor 23 أيأس 19 بلاس أيأس إلى بلاس الله سبحانه وتعالى سبور حتى إذا جاء أحدهم الموت قال رب ارجعون لعلي أعمل صالحا فيما تركت كلا إنها كلمة هو قائلها و... ومن ورائهم برزخ nah, ومن ورائهم برزخ ila yaumi yub'athun. Apa maksud dia? Yang ni jelas. Kesudahan golongan orang-orang yang engkar apabila sampai ajal maut kepada salah seorang di antara mereka, berkatalah orang yang nak mati tu, orang yang mati tu, wahai Tuhanku, kembalikanlah aku hidup semula di dunia supaya aku boleh mengerjakan amal-amalan salih yang telah aku tinggalkan ketika di dunia. Tidak, kalla, tidak. Ha, masakan dapat. Sesungguhnya perkataan itu hanyalah ungkapan yang sengaja dia lafazkan sedangkan di hadapan mereka ada dinding. Apa nampak? Mereka minta nak balik. Dan tuan-tuan, apabila kita rajin baca Quran, kerap kita ulang Quran, kita akan jumpa dengan harapan, rintihan, rayuan orang-orang yang sudah meninggal atau hendak meninggal untuk minta balik ke dunia. Banyak, sangat banyak. Kan? Hmm. Sebab itu orang yang baca Quran ni dia jadi satu nasihat pada diri dia. Laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akum min as-salihin. Kalaulah boleh ditangguhkan sedikit ajal itu supaya kami boleh balik ke dunia fa asaddaqa supaya kami boleh bersedekah wa akum minas salihin dan kami da jadi daripada kalangan orang-orang yang saleh ini permintaan yang dalam bahasa Arab dia kata tamanni sesuatu yang tak mungkin harapan yang mustahil untuk di dipenuhi kan jadi Allah jawab wa min waraihim dan di uh, hadapan di belakang mereka itu ada barzakhun dinding yang menghalang mereka untuk balik ke dunia sehinggalah mereka dibangkitkan semula. Ha jadi tuan-tuan jelas. Jadi bila kita sebut alam barzakh, perkataan barzakh, alam kubur kita faham apa alam itu? alam yang menghalang yang menempatkan orang-orang yang sudah meninggal sementara daripada alam dunia berpindah kepada alam yang kekal selama-lamanya alam akhirat mereka duduk di alam barzakh dan mereka tidak boleh keluar dan tidak boleh pergi daripada alam tersebut kemudian tuan-tuan hadirin mukminin kalau kita tengok pandangan para ulama berkaitan dengan barzakh satu dia kata apa Hajizun bainal maut wal yang dikatakan dengan al barzakh ialah pemisah antara kematian dan hari kebangkitan. Barzakh ni pemisah sementara kita yang dah mati nak balik ke dunia tak boleh sebelum kita transfer berpindah kepada alam akhirat kita duduk di alam barzakh. Itu maksud dia. Pemisah penghalang di antara kita dengan alam akhirat. Kemudian tuan-tuan ada juga yang menyebut seperti Mujahid. Ha, mujahid. Al-Imam Mujahid dia kata daripada kalangan tabi'in. Dia bukan sahabat. Mujahid daripada kalangan tabi'in. Dia kata, Barzah ialah al-hajiz ma baina dunya wal-akhirah. Yang dikatakan dengan barzah ialah pemisah antara dunia dan akhirat. Penghalang antara dunia dan akhirat. Daripada dunia kita nak pergi ke akhirat, penghalangnya adalah alam barzah. Kemudian tuan-tuan hadirin mukminin, Muhammad bin Ka'ab dia kata apa? Dia kata ma baina dunya wal akhirah laysu ma'a ahli dunya ya'kuluna wa yashrabun wala ma'a ahli al akhirah yujazawna bi a'malihim. Yang dikatakan dengan alam barzah itu ialah Alam di mana orang-orang yang berada di situ, roh-roh yang berada di situ, laisu ma'a ahli dunia. Mereka tidak bersama dengan orang yang di dunia. Alam bazah ni orang yang tak bersama dengan ahli dunia. Kan? Yang ni, ya'kuluna wa yashrabun. Mereka tak boleh makan dan minum. Orang yang dah mati, maka tak boleh duduk. Tak boleh bersama dengan kita, tak boleh makan, tak boleh minum. sebab itu, sebahagian orang Melayu, dia ada kepercayaan. Kepercayaan jamu orang mati. Ha, kan? Ha? Ha. sebenarnya, dia lebih kepada jamu hantu jamu hantu kan ha jamu tok nenek dia sebut kan ha ha ini juga kadang-kadang tuan-tuan wallahu taala a'lam kepercayaan yang mungkin warisan daripada agama-agama sebelum daripada datangnya Islam agama Hindu, Buddha dan sebagainya memang ada kepercayaan tapi kita ada tak kepercayaan jamu orang mati ni tak ada ha yang ada ni geng-geng dok hidup bre ha yang ni kena jamu kan dan mereka juga wala ma'a ahlil akhirah mereka juga tidak bersama dengan akhirat depa tak bersama dengan orang di dunia mereka juga tak bersama dengan orang di akhirat yakni mereka tidak dibalas lagi dengan amalan mereka belum dibalas ha itu jelas kemudian tuan-tuan hadirin mukminin nah ha? kalau kita tengok barzakh alam barzakh alam barzakh yang kita semua bakal bertemu dengannya kita sebut alam kubur dia tak semestinya orang yang mati ada kuburnya. Ah pasal tu kadang-kadang orang tanya, kalau dia mati di laut, mati di hutan, mati ditelan harimau, mati dalam perut ulang sawah dia kena tak soal jawab kubur? Pasal dia tak ada kubur. Malaikat pergi tanya tak Ha. Kita jangan baca malaikat lagu kita. Kita tak boleh memahami kemampuan kehidupan alam malaikat tu seperti alam kita. Penamaan alam kubur ataupun penisbahan kepada kubur itu bukan bermaksud kubur yang kita pergi tanam tu. Berapa ramai orang yang mati tidak berkubur? Tetap di soal jawab. Kita tak boleh kata lega ah dia mati tak ada kubur. Lepas soal jawab. Pasal apa? Tak kena tanya pasal apa? Pasal yang tu soal jawab kubur dia mati tak ada kubur tak kena. Tak. Dia tetap. Soal jawab kubur ni tetap. Kan, eh, tuan-tuan. Jadi oleh kerana saya dan tuan-tuan entahkan bila tadi kita duduk minum sikit pun dan, sebab, dan sembang bak mati ha, dia tak seeloknya kita sembang bak mati di meja makan ni dia boleh menghilangkan kelazatan makanan Mula ha. kita nak main, nak tambah lagi kan nak sebut bak mati ni ha. tak padah nak tambah tapi saya nak sebut kat tuan-tuan memang Nabi SAW suruh kita akthiru zikra hadhimil lezzat Nabi kata perbanyakkanlah kamu mengingati mati Kan? Sebab dia boleh memutuskan kemanisan hidup dunia. Artinya kita berengak lah. Kan? Ha? Kerana kata uh, Hani hamba kepada Uthman bin Affan. Dia kata apa? Tuan, tuan ini masyhur. Ini boleh jadi satu nasihat kepada kita. Uthman ibn Affan yang disebut oleh uh, Nabi sebagai manusia yang kalau dia ada anak lagi dia akan bagi kahwin dengan Osman. Malaikat malu dengan Osman. Ahli syurga, orang yang mati syahid. Banyak kelebihan Uthman ibn Affan. Tuan-tuan, kana Uthman ibn Affan idza waqafa ala qabri baka. Kata Hani Uthman kalaulah waqafa dia berdiri ala qabrin di sisi kubur Baka dia teriak. Baka ni teriak, menangis. Hatta yabulla <manyain> <tinyacan> lihyatahu. Yabulla lihyatahu. Sampai basah janggut dia. Dan janggut Arab tu tuan-tuan tahulah jenis jelebat ni jenis maksudnya kalau basah tu tayak sungguh lah. Bukan lagu janggut kita ni kan. Ha, Haa. Fayuqalu lahu Dan dikatakan kepada Uthman Atadhkuru aljannata jannata wan nara Disebut kepada engkau cerita tentang syurga neraka fala tabki kau taklah menangis Orang tanya kepada Uthman orang cerita syurga cerita nikmat syurga azab neraka kau tak menangis Perasaan kau tak ada apa Respon kau biasa Wa tabki min hadha tetapi bila kau melihat kubur kau memandang kubur, kau berdiri di sebelah kubur, kau menangis. Fayaqul kata Uthman, explain pada kawan-kawan yang tanya dia apa dia jadi macam tu. Inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qaal innal qabr dia sebut. Ini perkataan Uthman. Dia kata, sesungguhnya aku mendengar Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Innal qabr awwalu manazilil akhirah." Sesungguhnya kubur adalah rumah pertama sebelum akhirat. Perjalanan akhirat yang panjang dan jauh itu bermula dengan kubur. Awal manazil. Rumah yang pertama, destinasi yang pertama yang kita akan tempuh, maknanya yang menentukan kesudahan kita di akhirat, yang menentukan kebahagiaan atau kecelakaan kita di akhirat. Ketentuannya bermula daripada apa yang kita dapat di kubur. Maksudnya orang yang selamat berjaya lepas daripada kubur fitnah dan azabnya, maka apa yang menanti dia di akhirat? adalah keselamatan dan kebahagiaan. Yang menentukannya itu adalah kubur. Kalau sangkut lingkup di kubur, maka yang menanti dia di akhirat esok adalah kecelakaan dan kesengsaraan. Pasal itu takut. Yang ni menentu kita ni. Yang ni yang akan menggambarkan apa yang kita akan tempuh bila kita bangkit di padang mahsyar esok. Nak kata Osman Nabi sebut fa in najaa minhu fama ba'dahu aysar. Siapa yang selamat di kubur Lulus cemerlang di kubur Berjaya di kubur Aisar minhu Yang lepas daripada itu akan jadi mudah dan senang Wa in lam yanju minhu fama ba'dahu asyad Tapi siapa yang sangkut gagal di alam kubur ini Ujiannya Maka selepas daripada itu asyad akan jadi lebih payah dan lebih berat Pasal tu Uthman kata bila aku tengok aku bimbang, aku takut. Ha, Ma ra'aitu manzaran illa wal qabru afza' minhu. Tidak ada pemandangan yang lebih menakutkan dan mengerikan daripada pemandangan alam barzakh. Alam kubur. Itu apa yang disebut ha daripada Uthman yang diriwayatkan oleh At-Tirmizi dan juga Ibnu Majah itu apa yang boleh kita sebut. Tuan-tuan hadirin mukminin. Kemudian tuan-tuan, apabila kita telah sebut berkaitan dengan barzakh, kita pergi pula kepada permulaan barzakh. Apa dia? Tuan-tuan nak masuk ke alam barzakh, tuan-tuan kena menempuh perkara ini. Macam mana tuan-tuan nak pergi ke alam barzakh? Ha. Untuk kita memasuki alam barzakh Meletakkan diri ke alam barzakh Yang menghalang antara dunia dan alam barzakh Adalah al-maut Yang ia akan datang pada bila-bila masa Tambah sekarang tuan-tuan Kita uh, dengar macam-macam keadaan Yang manusia mati Mengejut dan Salah satu daripada min asyaratis sa'ah Tanda-tanda kepada kiamat itu ialah kematian fajaah, mautun fajaah, kematian yang datang secara tiba-tiba. Kita boleh bersembang dengan dia hari ini, tak tahu esok dia mati. Petang ni kita jumpa dia atau pagi ni kita jogging dengan dia, petang dia mati. Kadang-kadang ada orang yang jogging su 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 sukan kan, uh, exercise sangat pun mati. Jadi sebab itu banyak orang tak exercise kan. Ni uh. kita yang exercise pun mati lah. Kan? Uh. Eh. Ada orang dia kata orang makan nasi kandang saya tengok sakan nah. makan punya dahsyat pun dia kata tak mati-mati juga kan tapi kalau tengok kegaya tu macam tak minggu depan tu no. gaya ke makan no, tu macam tak minggu depan tu no. nah, tapi survive elok ya, kan yang kayu ni pula yang mati banyak mati di gym lah mati di apa uh, di track jogging lah apa semua ajal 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 ni rahsia Tuhan satu benda yang miracle yang kita tak boleh baca. Orang yang sihat yang dalam adatnya tak tentu lagi boleh pergi dulu daripada kita. Sebab itu tuan-tuan hadirin mukminin, kalau kita tengok perkataan al-maut dari sudut bahasa Arab, dia bermaksud as-sukun, yakni tenang. Sukun, sukun tu no, yang tuan-tuan belajar tajwid kan? Ah ha, sukun tu. No. Tanda sukun, tanda mati. Artinya kita tak baca tanda tu. Tanda tu tak disebut. Tanda mati kan? Tak ada, tak ada sebutan. Matilah. Artinya dia tenang. Ha? Dia tenang. Manakala tuan-tuan hadirin mukminin Perkataan mati lawan al-maut. Lawan dia al-hayah. Hidup. Al-maut. Makna dalam perkataan Arabnya. Diam. Sengak. Sukun tenang apa-apalah artinya mati tu asalnya sengak pasal orang mati sengak orang mati dia tak tak bergerak pasal tu kita tengok orang mati sengak diam kerah beku kan ha, dia tak ada alam mangkit berjalan ke apa eh hang duduk sengak-sengak mati dah tu dah dia memang duduk sengak dah ha, kan lawan dia al-hayah hidup perkataan al-hayah dari sudut konteks bahasa Arab al-harakah tuan-tuan bisa baca harakah Harakah tak baca? Ah, kan lah tukar lah lah. tak baca dah. Harakah. Al-harakah. Okey tak apa tak baca harakah. Mengaji tajwid tak? Harakat. Enam harakat. Lima harakat. Apa makna harakat? Bergerak. Gerakkan. Pasal tu al-harakah al-islamiyah tu gerakkan Islam. Gerak. Jadi al-hayah artinya al-harakah. Hidup bergerak. Maut diam. Ha, it, kehidupan kita antara tu ya. Pasal tu, tidur adalah saudara kepada mati. Kerana bila kita tidur kita diam. Pasal itu orang yang tidur tak ada yang pusing sana pusing. Kita hang ni tidur apa kan? Orang tidur dia sengap, dia tak sedar. Kan? Ah, ha, nampak. Jadi sebab itu Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut dalam hadis yang diriwayatkan oleh Al-Imam Al-Bukhari anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam murra alaihi bi janazah dibawa lintas lalu di hadapan Nabi satu jenazah. Nabi kata mustarihun wa mustarahun minhu. Qalu ya Rasulullah, mal mustarih wa mal mustarah minhu? Qal al-'abdu mu'min yastarihu min nasab ad-dunya wa adaha ila rahmatillah. Nabi sallallahu alaihi wasallam bila lalu dia-dia mayat dia ni hakikat mati. Tuan-tuan saya dan tuan-tuan semua akan lalui benda tu. Kita harap kita masuk dalam golongan yang pertama. Mati ni apa dia? Mati ni adalah kerehatan yang sebenar. Dunia ni Nasabin Ada bala, musibah. Dunia ni dia tak berhenti episod dugaan, kesusahan, kepayahan. Kalau kita tak sakit pun Seribu satu ujian dia boleh main Ujian dalam kehidupan, rumah tangga Pekerjaan, kesusahan Kesenangan, kesakitan Anak dan sebagainya Anak kecil, cara anak kecil Anak besar, cara anak besar Ada isteri, cara ada, ada isteri Tak ada isteri, cara tak ada isteri Keseluruhan hidup kita ni Segala-galanya adalah Benda yang memenatkan Dunia ni meletihkan Dunia ni satu benda yang letih Satu benda yang penat Walaupun adalah diselang seli Ini hakikat kehidupan tuan-tuan Sebab itu kita kena sedar Dunia ini bukan tempat untuk kita bertenang Bukan tempat untuk kita berehat Bukan tempat untuk kita berbahagia Ini bukan tempatnya Walaupun adalah selang seli itu kita bahagia Kita pergi bercuti ke apa ke Hakikatnya kita akan balik Menghadapi seribu satu ragam dunia yang memeningkan penyakit silih berganti kesakitan kepayahan kesusahan silih berganti mungkin kita selamat daripada ujian ini akan datang ujian lain itu hakikat dunia sebenar makna kepada ketenangan dan kebahagiaan itu kata nabi apabila kita mati kita tengok orang yang mati kita kesian kat dia sebenarnya dia yang patut apa ha, apa apa ni bahagia kita yang patut kesian daripada diri kita kerana dia telah Menutup segala kesusahan dunia Tengok Nabi kata apa Bila Nabi kata Dia berehat Dia direhatkan Sahabat tanya apa maksud berehat Dan direhatkan Berehat ni dialah berehat Direhatkan orang selak Direhatkan daripada dia Nabi tahu orang beriman Kalau dia beriman Tuan-tuan dan saya Kalaulah kita beriman Bertakwa dengan sesungguh-sungguhnya sebab itu tuan-tuan doa lah tuan-tuan sabat di atas jalan ini Doa lah supaya Allah Ta'ala kurniakan iman Kurniakan taqwa, kurniakan amal Kurniakan ilmu, kurniakan taufik Tuan-tuan tetap lah kerana tak lama saja lagi kita akan berehat Memang kita penat Hidup ni akan sentiasa penat dan letih Kan? Eh? Ha? Kata Nabi SAW Orang yang beriman dia berehat Maksud berehat apa? Min nasabin dunia wa adaha. Dia berehat daripada kesusahan dan kesakitan dunia. Lapang. Kalau kita mati, tuan-tuan. kalau kita mati di atas iman, ilmu, amal, sunnah, kita tenang. Kita tenang. Kita akan tenang, rehat. Saya kita akan berehat. Ila rahmatillah. Dia akan berpindah kepada rahmat Allah ada wal abdul fajir adapun orang yang jahat dia direhatkan oleh Allah rehatkan dia daripada kerosakan dan kejahatan yang dia buat pada orang lain maksudnya bila kita mati orang lega lega dia mati Macam apa ha tak ada lah orang nak buat kacau tak ada orang nak buat hingah tak ada lega kan adapun kita tuan-tuan kita berehat itu apa yang disebut oleh nabi dalam hadis yang diriwayatkan oleh al-imam al-bukhari kemudian tuan-tuan hadirin mukminin Benda yang saya rasa perlu kita ringkaskan Yang saya rasa tuan-tuan dan saya percaya dengan penuh yakin Mati suatu benda yang pas Pasti Jelas Banyak dalil-dalil yang menyebut tentang Kematian adalah suatu yang pasti Antaranya ha, Antaranya Allah subhanahu wa ta'ala berfirman dalam surah Ali Imran Ayat 185 Kullu nafsin za'iqatul Mauts Hatta Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam pun mati. Jadi tuan-tuan, saya nak kongsi dengan tuan-tuan. Saya selalu bawa uh, dialog Fudail bin Iyah dengan satu orang lelaki berkaitan dengan mati. Kait dengan umur. Kan? Fudail bin Iyah juga uh, dialog ini dibawa oleh Al Imam Al-Qurtubi dalam kitab dia. Dia jumpa satu orang lelaki Al-Imam Fudail bin Ayyad. Dia tanya, Kam atats alaika? Dia kata, berapa umur hang? Ni soalan normal lah bila kita jumpa orang, tanya, berapa umur? Umur berapa? Tengok muda lagi. Ha, dia sebenarnya nak kata tua. Tapi dia umur, umur. Kam atats alaika? Berapa umur? Kan? Da Dah, berapa lama kau, kau hidup? Dia kurang macam itulah. How long kan? Ha, berapa lama kau hidup? Dia kata qal jawab lelaki itu situ nasana. Sebab itu hidup kita ni tuan-tuan ni new year 2022 dan last day untuk bulan satu sangat pantas. Pasal itu Nabi kata bin asyrati saah ay yataqarab zaman Di antara tanda kiamat ay yataqarab zaman Masa menjadi pantas. Sahabat tanya macam mana Rasulullah apa maksud masa menjadi pantas? Setahun seperti sebulan sebulan seperti seminggu seminggu seperti sehari sehari seperti satu uh, apa satu detik tuan-tuan sebulan tak rasa apa dah habis bulan dua tuan-tuan dan kita dah masuk dah rejak Jumaat hari tu the last Jumaat dalam rejak ni dah masuk apa dah masuk dah uh, rejak hari tu uh, last apa uh, last lah ni bulan rejak ke bulan apa tuan-tuan tuan-tuan ha? kami bulan rejak tak tahu tapi kalau new chinese new year kami tahu bulan apa <laughs> artinya mas kita ada berapa bulan saja lagi untuk ramadan untuk ramadan kan ha dua bulan lagi untuk ramadan begitu pantas jawab lelaki ni situ nasana, 60 tahun dia kata aku dah lalui hidup dunia ni aku dah temp. Oh, perjalanan dunia ni 60 tahun Qal Bila Fudail dengar umur dia 60 tahun Fudail kata Fa anta mundhu sitina sana Tasiru ila rabbik Perkataan Fudail ni cantik Dia kata apa? Bila dia kata umur saya 60 tahun Fudail kata apa? Fudail kata Fa anta mundhu sitina sana Artinya Sudah 60 tahun Engkau bergerak menuju kepada Tuhan engkau Fudail kata mundu sittina sana tasiru ila rabbik 60 tahun dah engkau berjalan tuan-tuan kalau 60 tahun dah orang berjalan apa makna dia ya. kalau orang habaq kat kita saya 70 dah 70 dah berjalan ni apa makna dia ya. ha artinya betul lah tu kata Pak Basri ha <laughs> 60 apa dia dah 60 ha dia faham lah artinya nak sampai dah ha kan satu orang daripada Perlis. Telepon Kita duduk pinang Tanya dia Dia kata tolak ah, Tolak ah. Tolak kau apa? Dia kata tolak pukul tujuh hari Dia tengok jam Pukul sepuluh Pukul sebelah oh, Dia kata tak lama ni Nak sampai eh? Pasal apa? Pasal dah lama dia Dia bertolak Dah lama dia tempuh Saya bukan nak Nak menakut-kakutkan Tuan-tuan atau saya bukan nak nak gempak tuan-tuan. Ha, tapi tuan-tuan fahamlah tabung tu tuan-tuan boleh lebih sikit kan. Pasal ha, ha, ha. kita tajuk ni pun tajuk tak lama dah. Ha, ha. ha, tapi saya nak bagi tahu hakikatnya macam tu tuan. Hakikatnya apa? Kata Fudail yushiku dia sambung. Yushiku an tablugha. Aku rasa hang dah dekat nak sampai. Dia bagi terus dia kata aku rasa فقال الرجل انا لله وانا اليه راجعون استرجاع انا لله كون فضيل فقال فضيل اتعرف تفسيره تقول انا انا لله وانا انا لله عبد واليه راجع فمن علم انه لله عبد وانه اليه راجع فليعلم انه موقوف wa man wa min alima annahu mawqufa liya'lam annahu mas'ul kata fudail bin ayat kau tahu tak apa maksud inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kata lelaki tersebut apa dia kata dia kata maksudnya kita akan balik kepada Allah seseorang yang sedar dia akan balik kepada Allah apa kesannya kata fudail falya'lam ya annahu mas'ul sesungguhnya dia akan ditanya kita akan bukan balik saja. Masalah besar kepada kita ni kita bukan balik semata-mata balik. Itu yang membezakan orang muslim Islam dengan kafir. Perbezaannya kita balik dengan balik bertanggungjawab masulun. Masulun tentang apa? Tentang harta kita, umur kita, masa kita, kesihatan kita, keluarga kita. Masul kalau balik orang tak tanya, lepas tuan-tuan. Balik tak ada orang soal, tak ada orang petikai, tak ada orang hitung, tak ada orang cek, tak ada orang nak apa hisap. Kita tak akan bimbang dan kita tak perlu nak fikir. Tapi yang kita fikir, yang kita susah, yang kita berikhtiar, yang kita watazawadu ni kenapa? Kerana kita tahu kita balik nanti Tuhan akan tanya. Pasal tu orang yang balik tahu ada ada anak ke lelaki pun sama kalau balik dia tahu ada orang nak tanya dia, dia takut. Dia kata aku tak boleh balik lambat ni Sebab aku jenuh jawab Tapi kalau tak ada siapa di rumah dia Hang malam ni Tak tak nak, nak tak pikir nak balik Dia tak, tak nak sabar di rumah aku <todoh> Artinya dia balik pun tak nak siapa nak tanya kan Ikut dia Dunia entah kita boleh bohong <todoh> Nampak Kemudian tuan-tuan hadirin mukminin Latas lelaki tu bertata Lelaki tu kata apa ha? Huh? Lelaki tu kata Fama al-hilah <todoh> Qala yasiratun mahya. Laki tu kata macam mana aku nak selamat? Fudail kata mudah. Tuhsin. Ha tuan-tuan, bila lelaki tu tanya kepada Fudail, bila kau sebut macam tu, aku rasa bimbang. Macam mana aku nak selamat? Fudail kata mudah. Tuan-tuan, Fudail kata mudah. Macam mana? Ha ni rahsia dia. Fudail kata, tuhsin fi ma baqiya yughfar ma mada ini kita pegang tuan, -tuan. saya tak saya tak nak soal bapa umak tuan, tuan itu bukan urusan saya apa yang tuan, -tuan buat ataupun kisah silam tuan, -tuan bukan urusan sesiapa dan tuan-tuan, saya nak pesan pada semua yang tengok live kita ni. Apa sahaja yang telah kita lalukan, lalui, tempuh dan kita telah terlibat dan kita telah terlanjur. Dia tidak pernah menjadi persoalan Tuhan pada hari kita ada sekarang. Semua yang lepas-lepas tu bukan urusan kita dan Tuhan pun tak ambil tahu dah. Sebab so, Tuhan nak tahu yang last. Pasal tu, Fudel kata untuk pesanan Hang yang tak lama lagi nak sampai tuhsin fima baqiya hang perbaiki perelok ihsan buat betul-betul fima baqiya pada baki-baki yang akhir ni so tuan-tuan tak payah kita dihantui dirungsingkan dipeningkan ditakutkan dengan yang lepas tak ya tuhsin ma baqiya tuan-tuan fokus yang baki ni yang tinggal berapa berapa tahun saja lagi ni yang beberapa hari berapa bulan saja ni tuan-tuan jaga yang ni saja yughfaru ma madha yang lepas semua clear senang so fokus orang beriman dia tak memikirkan yang lepas tapi dia memandang apa kesudahan dia di hujung ketika Tuhan memanggil dia balik itu penentu kita so kita tak payah dulu fikir yang lepas siapa kita apa kita buat So, toshin ma baqiyah itu apa yang disebut oleh uh, Fudail bin Iyah Kemudian hadirin mukminin kita juga beriman secara ringkasnya apa dia bahawa kematian adalah sesuatu yang telah ditentukan waktunya dan kita tidak akan mati sebelum masa itu confirm lah kan tentu jangan takut kalau bukan hari Ahad Isnin kalau tak Isnin, Selasa. Tapi kalau bukan hari tuan-tuan, tak mati lah. Ya? Itu kita faham. Memang Quran pun sebut benda yang sama. Ajal telah ditentukan. Di kalangan para ulama, mereka bincang apa maksud umur bertambah. Sebab pertama kita beriman umur ni sudah ditentukan. Panjanglah perbahasannya. Umur di lauh mahfuz tak sama dengan umur di catatan malaikat. Lauh mahfuz ni Tuhan saja yang tahu. Malaikat catat lain tapi di lauh ma lauh mahfuz lain. Ada juga yang kata umur tak bertambah tapi keberkatan umur yang bertambah. Maksudnya kalau kita umur 40 mati 40 tapi yang Tuhan tambah tu keberkatan. Artinya walaupun umur kita singkat banyak amalan kita boleh buat. Ada orang umur 70 apa satu pun tak dan buat. Pasal apa? Tak berkat. Pasal tu dia bukan soal panjang pendek, ada bagus panjang. Tapi sebenarnya tuan-tuan, pasal tu Nabi sallallahu alaihi wasallam doa minta berlindung daripada umur yang panjang tapi menyusahkan orang. Allahumma inni a'udhu bika an uradda ila arzalil umur Masa tu bila kita minta doa kita kata apa? Kalau hidup itu baik, panjangkanlah Kalau mati itu lebih baik, matikanlah Pasal kita tak tahu kadang-kadang hidup panjang tapi menyusahkan Bukan sahaja orang lain termasuk diri kita Pasal kita tak boleh tentu Mungkin hari ini tuan-tuan berada di atas jalan yang lurus Tuan-tuan berada di atas apa ni'mat Islam dan sunnah tapi kita tak tahu. Dengan dugaan dan ujian dunia, tuan-tuan boleh gelong, boleh rosak, boleh sesat. Sedangkan selangkah dengan syurga, boleh bertukar masuk neraka. Selangkah dengan neraka, boleh bertukar masuk syurga. Kita tak tahu. Pasal itu, kalau baik di atas iman, hidupkan. Sebab orang yang panjang umur, ada ruang untuk dia menambah amalannya. Kalau dia mati awal pun, bagus. Kerana bimbang, dia menambah dosa dia. Semuanya ada baik dan buruk dia. Kan? Cuma tuan-tuan, Quran menyatakan dalam ayat 145 surah Ali Imran Setiap makhluk yang bernyawa Tidak akan mati Melainkan dengan izin Allah Iaitu ajal yang telah tertentu masanya Yang telah ditetapkan oleh Allah Kata Al-Hafidh Ibn Kathir Tidak ada seorang pun di dunia La yamutu ahadun illa biqadarillah tidak ada sesiapa pun yang mati di atas muka, muka bumi ini melainkan telah ditentukan kadarnya oleh Allah. Wa hatta yustawfi al-muddah allati darabah Allah lah sehinggalah dia memenuhi setiap masa dan waktu yang telah ditentukan maka Allah akan mematikan dia. Dan sebab itu kita baca dalam hadis yang diriwayatkan oleh Al-Imam al Tirmizi. Nabi kata apa? Tak akan mati seseorang itu sehinggalah ditunaikan segala rezeki yang ditulis padanya. Tuan-tuan jangan susah hati. Rezeki Allah dah tulis, apa yang patut layak untuk tuan-tuan dah termaktub. Tuan-tuan akan dapat. Bila semua yang rezeki tuan-tuan dah dapat, maka apa yang akan tuan-tuan dapat lagi? Mati. Kalaulah tuan-tuan mati, sampai mati tak dapat. Tunggu punya tunggu punya tunggu punya tunggu mati. Tak dapat. Artinya apa? Bukan rezeki lah. Jadi jangan duk marah lah ke orang kalau dia pergi makan tak ajak. Artinya apa? Bukan rezeki lah. <tiaffe> Faham tak? <ti propor> kalau benda tu tak dapat kan? Macam tu kahwin. Ada tuan-tuan banyak. Yang akhirnya dia berkahwin. Dia kata ni dulu girlfriend lama saya lah. Ha, hmm, tapi kami jodoh macam mana dia pergi kahwin dengan orang lain saya kahwin dengan orang lain takdir Allah suami dia pun mati isteri dia pun mati ai pandai ha. lepas tu kami jumpa balik kami berkahwin semula nampak entah yang kata jo jodoh depa pelik tapi sebenarnya depa dah rancang kita saja yang lalai <laughs> kami tak rancang pun ustaz tu kami jumpa Lepas kami jumpa berputik semula. Ha dia sebelum putih dia ada bunga. <laughs> Ini semua akas. Ha, semua akas. Ha, pasal lama dia duduk ikut duduk stok kawan tu di FB kan. Ha. Dia tahu kan kawan tu lagi mati habis edah ya dia pun eh uh, lama tak nampak. <laughs> itu cerita yang pukul tujuh lah bukan cerita betul. Ye. So nampak ha? ha. Kita tak boleh lari. Pasal tu dalam Quran Allah Taala sebut dalam surah An-Nisa ayat 78, Aynama takunu yudarikumul maut walau kuntum fi burujin musyayyada. Kamu tak boleh selamat daripada mati. Kamu tak boleh lari dan berlindung. Yudarikumul maut. Dia akan mentapatkan kamu. Sebab itu dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut, kalaulah seseorang itu ditulis matinya di suatu tempat dia tak ada tujuan dan tak ada alasan untuk dia pi Allah akan create Allah akan buat sebab untuk dia pi semata-mata untuk mati. Tuan-tuan mungkin tak terfikir nak pi perlis. Contoh Apa ni tak pi sungguh. Masa <laughs> tu kadang-kadang kita duduk dengar kata polah dia pi, awahlah dia pi, pasal apa lah dia. Dalam hadis dah bagi tahu ada jawapan, sengaja Tuhan buat. Sebab tu saya ada satu kes yang saya duk kongsi dengan tuan-tuan. Uh, isteri dia pergi Mekah. Jadi isteri dia nak balik, dia tak pergi. Dia isteri dia akan turun di KLIA, akan ambil flight daripada KLIA turun di kepala batas. Akan balik mai. Tapi suami ni bersungguh-sungguh nak pergi sambut di KLIA. Jadi depa pun, pun belilah flight ditemani oleh cucu dia, ambil hotel dekat KLIA. Malam tu sampai tidur semalam, esok pagi isteri dia akan sampai beliau boleh sambut. Kan? Rancangannya macam tu. Orang kata tak payah pilih hang pun tak larat. Yang itu hang tak mau pergi sangat. Ni tergedik-gedik nak pergi pula kan. Hai. Kan? Dia pun tak sihat duduklah bukan lama mana dia sampai dia ambil three flight, connecting flight terus naik ke Petabang sampai di Kepala Batas. Han. Kalau nak tunggu pun pergi Kepala Batas sudahlah. Tak payahlah nak naik flight pergi sampai nak tunggu kali. Eh, dak dia kata dia nak pergi sambut. Depa cerita kat saya. Bila dia sampai tuan-tuan, Cucu dia, cucu yang teman dia tu kata, elok masuk dalam, dah check-in, masuk dalam bilik hotel, rebah mati. Mati terus. Check-in masuk, mati dalam bilik hotel lepas check-in. Orang perlih. Jadi apa yang berlaku tuan-tuan? Mereka uruskan jenazah, balik juga pada malam tersebut, naik van. Ambil van, bawa balik pergi ke perlih. Jadi dia sampai dululah di perlih, lepas tu barulah wife dia sampai pagi esok. Pergi semata-mata untuk mati. Kalau dia tak pergi, dia mati lah. Ha? Dia tak boleh kalau tak pergi. Dia akan pergi. Sebab termaktub, time, place, masa dan tempat di situ, detik dan waktu itu. Maka sebab itu orang beriman. Bila melihat keajaiban, accident, apa yang berlaku, tak mati, selamat. Bukan kerana keajaiban itu berlaku kebetulan. Tak. Itu adalah ketentuan Bukan masanya Ini yang membezakan orang beriman Melihat suatu peristiwa Dengan orang bukan beriman Dia melihat itu mungkin faktor airbag Mungkin faktor jalan Mungkin faktor keselamatan Mungkin masa dan sebagainya Tak Itulah ketentuan Tapi kita bukanlah Bermakna dah ketentuan macam tu Tuan-tuan pun jalan tak tengok kiri kanan Ha, nak lintah pi Tesco, tak tengok. Oi, awak hang tak tengok. Kalau nak kena belah, tengok pun kena juga. Ha, jangan duk sesat pula. Mau kata cerita habis ni satgi keluar daripada lintah tak ketahu hala. Ni mengaji yang ustaz tu. Ni lintah tak tengok ni pasal apa? Pasal kalau kita tengok pun nak mati mati dah. Ha, kita disuruh azam az ta. Kita disuruh untuk ikhtiar. Kan? Ha, nampak. Hadirin mukminin. Kemudian tuan-tuan apa yang boleh saya sebut kepada tuan-tuan akhirnya apabila kita nak mati. Ini saya ingat uh, the last phase untuk kita bincang. Apabila kita nak mati tuan-tuan. Yang hadis yang saya baca tadi ni kalau kita boleh tengok diriwayatkan juga oleh Imam Ahmad, Al-Bukhari, Ibn Hibban dan Al-Hakim. Idza arada Allahu qabda 'abdin bi ardin ja'ala lahu fiha. Apabila Tuhan ingin mencabut nyawa seseorang hamba, Tuhan akan menjadikan asbab untuk dia pergi ke tempat tersebut dan dicabut nyawanya. Hadis Ahmad Bukhari dalam Adabul Mufrad Ibn Hibban dan Al Hakim daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian tuan-tuan, apabila kita nak mati, ini saya sampai kepada peringkat bila kita nak mati. Saya pun tak mati lagi, tuan-tuan pun tak mati, kita tak tahu apa yang ditempuh, dilalui pada saat-saat sakarat saat-saat nazar. Apa yang mereka tempuh, apa yang mereka lalu, apa yang mereka dengar. Kita tak tahu pasal kita tak berada pada situasi dan keadaan itu. Tapi kita dapat tahu daripada khabar yang dibawa kepada kita daripada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. So kita nak tengok tuan-tuan apa yang dilalui oleh orang yang nak mati. Dan situasi ini bila kita dengar esok lusa kalau sampai masa kita, kita juga akan melalui flow ni kita juga akan menempuh saat ini. Yang pertama dalam surah Al-An'am ayat 61. Al-An'am ayat 61 Allah Azza wa Jal berfirman وَهُوَ الْقَاهِرُ فَوْكَ عِبَادِهِ وَيُرْسِلُ عَلَيْكُمْ حَفَظَهِ حَتَّى إِذَا جَاءَ أَحَدَكُمُ الْمَوْتِ تَوَفَتْهُ رُسُولُنَا وَهُمْ لَا يُفَرِّطُونَ Allah, Allah subhanahu wa ta'ala berfirman Dan dialah yang berkuasa ke atas sekalian hambanya Dia menghantar malaikat-malaikat hafawah Yang bertugas menjaga dan menulis segala yang mereka lakukan Sampai bila dia tulis Sehingga datang kepada mereka ajal Apabila datang kepada mereka ajal Mereka akan dimatikan oleh rusuluna Perkataan rusuluna tu banyak tau Rusul oleh utusan-utusan kami. Yang ni Malakul Maut. Yang kita kenal dengan nama Israel loh. Kan? Utusan-utusan kami yang ni para malaikat akan mengambil nyawa mereka. Ha, itu ayat yang menjelaskan datangnya Malakul Maut. Malaikat Maut. Wahum la yufarritun. Dan mereka tidak cuai. Ha, ini mereka tidak lambat dan cepat dalam mencabut nyawa Al-An'am al ayat 61 Kata Al-Hafidh Ibn Kathir Qala Ibn Abbasin wa ghairu wahid Lil malaki maut a'wanun milal malaika Yukhrijuna al-ruh minal jasad Fayaqbiduha malaku al-maut Ida intahat ila hulkum Kata Ibn Abbas Malaikat maut ni dia ada a'wan A'unun Ada pembantu Ramai Malakul Maut ni ada pembantu yang ramai So tuan-tuan jangan duk susah hatilah. Kalau dia main ambil dia bertam dan dia ambil kepala batas pula. Dan dia nak pergi batu pula. Ha, itu bukan cerita kita kan. Ha, sehari dia boleh ambil beberapa orang kota. Tak. A'wanun. Dia ada. Sehingga ada riwayat kata dia macam tu. Ha. Dah, jentik macam tu. Ya. Eh, artinya cepat. Artinya bukan satu benda yang menyusahkan. Yukhrijun ar-ruh. Mereka ini bertugas yukhrijuna. Akhraja yukhriju. Mengeluarkan roh cabut keluar minal jasad pasal itu jasad kita ni function dia apabila ada roh roh kita duduk dalam tapi kita tak tahu duduk tahu mana sebab itu Nabi SAW ha, dia selalu sebut tentang makanan roh zikrullah tilawatul quran ibadah itu roh Betul ada orang yang seperti jasad yang tak ada roh eh, bangkai yang bernyawa mereka akan mencabut nyawa apabila telah sampai di halqum. Inilah. Pasal itu ada hadis malam yugharghir, gharghar. Ha ni sampai atas ni. Jadi roh tu artinya duduk bawah lah Malaikat cabut di mana? Di kepala. So malaikat akan mai duduk di kepala. Tuan-tuan kena tahu position dia kepala. Jadi masa tuan-tuan nazak -tuan tu, Hei. hey, duduk tepi sikit. Ha, siapa yang duduk tang kepala tu, pi tepi sikit. Apa? bagi malaikat nak lalu, jangan duduk bersabuk. <laughs> Ha, dia mai juga ha. ha, kadang-kadang orang kita ni dia dia kartun malaikat ni kalau orang ada dia tak tanya kalau balik baru dia tanya jadi kita pergi lihat Ha, ini Pak Basir tunggu sampai kedua. Ha, dia jangan jadi macam Cina. Cina macam mana dia buat? Ha, dia, buat, ha, dia buat pergi tanam waktu tengah hari katanya. Alah saya pun tak tahu betul tak betul. Pasal buat tanam tengah hari. Dia tengah hari time lunch hour. So, semua yang jaga-jaga kubur ni semua balik pergi makan nasi tu. <laughs> Mai hari tak air. Tanam lama dah kena. No? <laughs> kita kadang-kadang bila faham guna akal kita, alam ni alam ghaib. Kita tak tahu macam mana eh. Kan. Setengah tu kena tunggu tak mau bagi tanya. Kan? Ajak saya tak tahu lah tapi ajak orang tak nak jawab, tak nak jawab kan. Ha? Kemudian nak kata Ibnu Kathir. Wa fi hifdhir ruh al-mutawaffa bal yahfazunha. وَيُنذِلُونَهَا حَيْثُ شَاءَ اللَّهُ عَزَّ وَجَلَّ إِنْ كَانَ مِنَ الْأَبْرَارِ فَفِي عِلِّيِّينَ وَإِنْ كَانَ مِنَ الْفُجَّارِ فَفِي سِجِّينَ Ruh-ruh orang yang meninggal ini akan senantiasa dijaga dan diletakkan oleh Allah berdasarkan kepada siapa dia. Kalau minal abrar Daripada kalangan orang-orang yang beriman Dia duduk dalam illiyin Senarai nama-nama orang yang beriman Illiyin Selamatlah Tapi siapa yang fujar Fajir Yang jahat ni Akan duduk di kalangan nama-nama sijin So itu list Dalam penentuan Kesudahan Seseorang di alam Barzah So duduk mana? Abrar Illiyin Fujar Sijin Tuan, tuan hadirin mukminin, ha nampak. Okey, sekarang kita tengok roh dah sampai di Halkum. Al-Waqi'ah ayat 56. Maka apabila telah datangnya roh seseorang daripada kamu yang hampir mati sampai ke kerongkongnya, falaula idza balagatil hulqum. Sampai di Halkum sedang mereka masa itu berada menyaksikan keadaannya kami lebih dekat kepada kamu tetapi kamu tidak melihat. Kata Ibnu Katsir ai ar-ruh wa dhalika hina al-ihtidar bila dia sampai di halkum ni saat ihtidar yakni sakaratul maut. Okey. Kemudian tuan-tuan sedangkan kamu pada waktu itu melihat keadaannya iaitu melihat orang yang sedang nazak berhadapan dengan sakaratul maut. Kemudian Allah kata kami lebih dekat Kata Ibnu Kasir, Malaikat kami berada dekat dengan mereka Kemudian kata Abdullah Ibnu Mas'ud Maksudnya bila nyawa kita duduk kongkong -kong, Malaikat dah mai Malaikat dah duduk dekat dengan kita Ini semua kita tak nampak ni Malaikat mari duduk dekat dengan kita Kata Abdullah bin Mas'ud Iza ja'a malakul maut Yaqbidhar ruh al-mu'min Qala lahu ha, Dia mari duduk Malaikat maut ni masa nyawa duduk di sini dah dia mari kata Abdullah bin Mas'ud dia kata yuqal qala lahu dikatakan dia kata pada orang yang nak mati tu inna rabbaka dia sebut pada orang yang nazak sakaratul maut tu inna rabbaka sesungguhnya tuhan engkau yuqri'u kasalam menyampaikan salam nah, ini malaikat tu bagi yaqulu lahu malakul maut Assalamualaikum ya wali Allah. Allahu yaqra'u alayka as-salam, thumma tala malaikat ma' salamu alaykum ya wali Allah. Allah menyampaikan salam untuk hang. Kemudian dia baca ha, firman Allah Subhanahu wa ta'ala yang kita baca tadilah kan iaitu apa dia? Surah An-Nahl ayat 32. Kalau orang tanya kita tang mana dalil yang kata bagi salam masa orang nak mati tu An-Nahl 32. Alladhina tatawaffahumul malaikatu attayyibin yaquluna salamun alaykum udkhulul jannata bima kuntum ta'malun. Ta Yaitu orang-orang yang dimatikan mereka oleh malaikat kami yang baik. Ha? Tayyibin Yang mereka itu bersih dan suci Dalam keadaan mereka itu bersih dan suci Sambil malaikat itu berkata Nampak? Ini dalil kita Sambil malaikat itu berkata kepada mereka Salamun alaikum Salam sejahtera kepada kamu Masuklah kamu ke dalam syurga Di atas apa yang kamu sebutkan Kata Ibnu Kathir Allah memberikan khabar kepada orang-orang yang beriman Saat mereka dalam keadaan nazak Mereka ini tayyibin Orang-orang yang nazak ni Tuhan dah announce Kata mereka ni orang-orang yang bersih Yang baik Yang beriman Yang suci Tayyibin Kemudian ha? Malaikat pula memberikan salam Kepada mereka Watu basyiruhum Dan malaikat telah memberikan khabar gembira Sebab itu orang yang dah mati Yang dalam keadaan dia dapat khabar ini Dia sangat Apa? Meronta-ronta nak Nak pergi ke kubur dia sangat berharap supaya kita bersegera untuk uruskan jenazah dia. Pasal dia dah dapat announce dah. Dia dah dapat berita kata Allah dah bagi tahu syurga untuk ang. Waktu basyiruhum bil jannah. Allah dah bagi tahu syurga untuk ang. Nampak tuan? -tuan? Ha? Ini apa yang disebut. Sebab itu hadirin mukminin. Ha? Ada di kalangan tabi'in menyebut. Ta'til malaikatu lil mu'min idha hadara Datang malaikat kepada orang beriman ketika dia nazak Wa ta'kulu la ta'khaf Haa ni tuan-tuan Masa tuan-tuan nazak tu Masa kita semua sakaratul maut tu Masa kita dah terbuka hijab dah tu Masa kita dah nampak kita nak mati tu Datang malaikat dia kata apa La ta'khaf La ta'khaf Kita memang takutlah. lah La ta'khaf Masa tu tuan-tuan apa yang tuan-tuan perlu rasa ada hadis sebut kita kena ada dua perasaan. Yang pertama al khawf takut kepada azab Allah, yang kedua ar-raja kita harap supaya Allah ampun. Nabi kata siapa-siapa yang ada dua benda ni, Nabi pergi pada satu orang lelaki-lelaki yang sedang nazak, Nabi tanya apa yang hang rasa? Yang pertama, aku takut Allah menghukum aku di atas dosa aku. Dia bagi tahu dekat Nabi, Nabi tanya waktu sekarang ni apa yang hang fikirkan, yang hang rasakan? Semua orang yang hendak mati kena ada dua perasaan ini. Pertama, Laki itu kata aku takut Allah azab di atas dosa yang aku buat. Yang kedua aku harap Allah Taala ampun dan rahmati aku. Nabi kata mana-mana orang yang dalam keadaan seperti itu mempunyai dua perasaan itu melainkan Tuhan akan memberikan apa yang dia takutkan dan apa yang dia harapkan. Dia takut apa? Tuhan azab, Tuhan tak azab. Dia harap apa? Dia harap Tuhan rahmat ampun dia, Tuhan rahmat dan Tuhan ampun. Sebab dia husnul dia sangka baik pada Allah. Jadi dua benda ni kalau tuan-tuan ada masa nak mati dapat. Seperti dalam hadis yang Nabi kata kat pemuda yang nazak tadi. Kemudian tuan-tuan malaikat tu kata la takhaf mimma anta qadim alaih. Engkau jangan takut terhadap apa yang telah engkau lalui. Fayuhibullah khawfah. Allah Taala hilangkan takut dia. Bila malaikat kata kau jangan takut, semua dah selesai. Hilang, tak ada takut. Orang beriman dia akan mati langkat dalam keadaan tenang dan bila roh dia keluar, roh keluar dengan mudah. Tuan-tuan bisa dengar ada hadis pecah peluh ni. Hadis pecah peluh ni. Ha? Yang Nabi kata siapa yang beriman dia akan pecah peluh. Pasal apa dia pecah peluh? Kalau kita tengok pecah peluh, contoh tuan-tuan pergi tengok saya pecah peluh. Oh, naya ustaz ni. Nak mati punya teruk. Hu, oh, ini mesti makan duit ceramah banyak ni. Kan, ha, ada duit, ada dosa apa dia bohong kita ni kan. Mati tu. Tuan-tuan, sebenarnya bila kita baca Tuan-tuan pernah baca Huraian ulama Kenapa Nabi sebut Arak Kenapa orang yang beriman ni Husnul khatimah Kalau tuan-tuan pergi tengok Satu orang mati Peluh dari dia Peluh masuknya susah Pecah peluh dia nak mati tu Pasal apa? Bagus Kita pun pelik Nabi kata Antara tanda-tanda Husnul khatimah Orang yang mati Dalam keadaan berpeluh Maksudnya Sebelum dia mati Dia bersusah payah Siapa yang berpeluh? Stroke. Kata para ulama. Ini dia punya alasan dia. Baru kita faham. Oh, ini makna dia. Allah, cara dia nak kafarah, dia nak bersih, nak sucikan kita dengan memberikan kesusahan dan kepayahan. Pasal itu Nabi kata, apa-apa saja kesusahan, kepayahan, kepenatan, keletihan yang kamu tanggung semuanya kafarah. Jadi maksudnya orang yang apabila dia nak mati tu dia susah, dia payah sehingga dia berpecah, Tuhan sedang membersihkan dia sebersih bersihnya buat kali terakhir, supaya bila dia menghembuskan nafas yang terakhir bersih, suci, murni daripada segala kesalahan dan dia berdiri di hadapan Tuhan sebagai mukmin khalis yang bersih sampai Tuhan sayang Tuhan tak mau dia mati dalam bawa dosa basuh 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 bersih bersih sebab itu orang yang sakit sampai ke hujung usia lama dia sakit kadang-kadang kita dengar kan lama dia sakit ustaz 20 tahun dia sakit Allah sedang membersihkan sebersih-bersihnya sehingga dia bangkit esok tidak ada satu dosa pun tapi jangan minta sakit jangan cari sakit kan ha, nampak okey Kemudian tuan-tuan, Dia kata apa lagi? Pertama la takhaf. Yang kedua malaikat kata la tahzan. Jangan sedih. Jangan sedih. Ala dunya wa ahliha. Jangan kau sedih di atas keluarga dunia kita sedih lah kan? Dunia kita, rumah kita, kereta kita, apa semua sedih lah. Nak tinggal, siapa tak sedih? Wa abishir bil jannah. Allah ganti segala-gala yang kau hilang dan tinggalkan ini dengan syurga. Allah ambil dunia kita, Allah ambil isteri kita, Allah ambil anak kita, kita tinggal rumah kita, kereta kereta kita. Allah bagi syurga, ganti yang lebih hebat daripada itu. Orang ambil satu benda, kita orang bagi pampasan lebih pada pada apa yang dia ambil tu, kita ambil lah, ambil lah cepat. Lapat kita ambil. Ha. Nampak tuan-tuan, hadirin mukminin, Kemudian kalau tuan-tuan boleh tengok juga Dalam surah Fussilat ayat 30 dan 31 juga Banyak yang menyebut tentang khabar gembira Kepada orang yang hampir mati Daripada kalangan orang-orang yang beriman Nampak? Manakala Kalau tuan-tuan boleh tengok juga aa, Kepada Kisah-kisah <coughs> yang Apa dia ni? Aa, saya nak baca kisah-kisah kematian orang yang beriman ni aa, Antaranya kisah Muhammad bin Wasi' Diceritakan ketika mereka masuk bertemu dengan Muhammad bin Wasi' Ketika dia nak mati Mereka dengar dia kata apa? Muhammad bin Wasi' ni Mereka dengar dia kata Marhaban Bimalaikati Rabbi La hawla wa la illa billah Selamat datang wahai malaikat kepada Tuhanku Selamat datang marhaban bimalaikati Rabbi Selamat datang malaikat Tuhanku tidak ada daya dan upaya kekuatan melainkan dengan izin Allah. Setelah itu, mereka mencium bau yang sangat sunyi, suci, sangat wangi. Lepas Muhammad bin Wasiat kata marhaban bin Malaika, bau yang sangat wangi, yang sangat, orang kata apa, harum. Selepas daripada itu, mereka tengok beralih Muhammad bin Wasiat, mati. Artinya dia melihat dan mengalu-alukan malaikat dan kemungkinan dia mendengar ucapan salam dan khabar gembira. Sebab itu kita datang tadi malaikat yang mai pada orang beriman adalah hadis yang panjang. Insya-Allah kita akan baca kalau sempat di kuliah yang akan datang. Malaikat itu berwarna putih, membawa kain kafan yang berwarna putih yang mana kain kafan itu diletakkan wangi-wangian syur untuk apa kain kafan itu? Kita jasad sudah dikafankan. Yang dibawa oleh malaikat tadi ni untuk membalut, mengkafankan roh kita itulah bau yang dicium oleh mereka yang hadir pada kematian Muhammad bin Wasiah. Ha nampak itu satu ha, kisah yang menarik yang boleh kita jadikan pada banyak sebenarnya kisah-kisah yang boleh kita ambil daripada kejadian yang berlaku. Dan tuan-tuan juga nanti kalau ada kesempatan kita akan tengok bagaimana orang-orang yang fajir Tadi kita dengar tu baru orang-orang yang abrar, orang yang muttaqin, salihin, orang yang beriman, bertakwa. Tentu ada keadaan dia orang-orang yang fajir. Bagaimana situasi mereka, keadaan mereka, khabar berita yang mereka dapat. Sehingga menimbulkan ketakutan, sehingga mereka meronta-ronta tak nak keluar daripada roh itu. Tentu ada satu keburukan yang mereka dapat. Uh, itu apa yang ada di dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam dan tuan-tuan roh orang mukmin apabila dia keluar dia memuji Allah kata Ibnu Abbas innal mu'min bi khairin ala kulli hal inna nafsahu takhruju min baini jambaih wa huwa yahmadullah azza wa jal orang-orang mukmin itu senantiasa memuji Allah dalam apa keadaan sekalipun sehingga apabila rohnya dicabut keluar daripada tubuhnya dalam keadaan nabi bagi tahu roh orang beriman bila dicabut keluar dalam keadaan dia memuji Allah ha? Wahuwa yahmadullah hadis riwayat Imam Ahmad ha? Itu apa yang disebut oleh Nabi Sallallahu alaihi wasallam Mudah-mudahan tuan-tuan Beberapa perkara poin yang saya kongsikan pada pagi ini Boleh memberikan manfaat dan faedah kepada saya dan tuan-tuan Dan peringatan kepada diri saya dan tuan-tuan Apa yang bakal pasti Bukan bakal yang tak pasti Bakal pasti kita tempuh Cuma waktu dan tempatnya adalah rahsia daripada rahsia-rahsia Allah Azza wa Jal. Saya rasa cukup dulu sekadar itu apa yang dapat saya kongsi dengan tuan-tuan pada pagi ini untuk kuliah kita di sini insya-Allah taala sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam rabbil alamin Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh